Alright, kita ada soalan daripada Alif Jurami. Alif Jurami. Jurami ke Jurami? Okay, Mark Henry ada tak? Mark Henry, ada. Jom, kita cari. Alright, Mark Henry dia tak ada kat sini tau. Dia tak ada kat sini. Area sini pun tak ada sebab dia dekat area Attitude Era. Sini kot. Sini lah. Dia dengan team Domination, National Domination apa tak tu. Tu. Alright. Jom. Kita review. Ni dia, Mark Henry. Brand Mattel. Okay, kita tengok detail dia eh. Right. Okay. So ni muka dia, kita belanja dulu muka dia ha. Right. Ni muka dia Mark Henry. Tengok rambut dia macam badan dia tu padu tak padu weh. Oh, ini sekali tengok lengan dia sekali dia bagi ni. Right. So ni boot dia. Right, Alif, macam puati tak puati Mark Henry ni macam. Alright, itu sajalah perkongsian video review WWE figure untuk kali ni. Kalau korang nak tengok figure yang kat belakang tu, korang boleh drop korang punya request di ruangan komen. Jangan lupa like, follow dan share dan repost video ni. Saya Abang Bro. Assalamualaikum. Bye-bye.